Salah satu tips untuk membeli tudung kepada anda, para suami dan juga mungkin boyfriend kepada girlfriend anda, keselesaan tudung itu amat penting. Jadi hari ini saya nak belajarlah keselesaan tudung yang ada dan juga istimewa yang dihadirkan oleh tudung dihaja. Nama dia Tudung Clara. Bersama saya seperti biasa Puan Ija dan juga Puan Ainina Ahmad B, pelakon yang suara tidak asing lagi di mata saya dan juga mata rakyat Malaysia. Daripada kecil saya menonton Puan Ainina. Okay. Jadi hari ini apa perkembangan tudung dihaja, terutamanya tudung Clara ini? Alhamdulillah, assalamualaikum kepada penonton, selamat pagi Malaysia. Yang pastinya hari ini ada special untuk penonton dan juga customer-customer yang saya sayangi di luar sana. Okey, saya nak kongsi rasa bersyukurnya saya. Alhamdulillah, kerana apa? Kerana keselesaan tudung Clara. Kerana keunikan cutting dan juga rekaan tudung Clara, kerana tudung Clara patuh syariah, kerana tudung Clara tiada tandingan, kata customer, komen-komen customer, tudung Clara by dihaja mendapat pujian ramai di kalangan pelanggan-pelanggan dihaja. Daripada tahun 2018 kita lahirkan tudung Clara sehinggalah sekarang, dan dihaja dah menapak di pasaran Malaysia selama 12 tahun. Terima kasih saya ucapkan kepada semua customer yang menyokong dihaja daripada dulu hinggalah sekarang, dan juga beli tudung Clara by dihaja dan berpuas hati dengan tudung premium Clara by dihaja ni. Dan sebab itulah kita tengok tadi di kaca TV, ramai selebriti yang share dan menggayakan tudung Clara. Semakin hari semakin ramai yang suka dengan tudung Clara. Kenapa ramai sangat customer beli sekali repeat berkali-kali? Katanya tudung Clara ni berhantu. Tak boleh sekali sarung saja nak beli berkali-kali. Selepas tu tudung Clara ada 128 warna, dan kita ada premium stokis, ada cawangan di Bukit Raja Klang, ada premium stokis dan juga ejen di seluruh Malaysia. Tak pernah cukup stok. Tak pernah cukup stok. Setiap minggu restock di HQ, dan kita tak menang tangan di HQ untuk menyediakan stok kepada customer dan juga stokis-stokis kami. Dan saya bawakan di studio hari ini kenapa dan bagaimana dan tertanya-tanya customer ni, apa yang special sangat tudung Clara by dihaja ni yang orang suka sangat. Ramai yang teringin memilikinya, dan saya bawalah pelakon legend. Siapa tak kenal? Legenda kita. Kita tanya dia lah. Macam mana apa pemilihan tudung Clara untuk pakaian hari-hari? Selepas itu, keistimewaan tudung Clara sehingga Puan Ainina menggayakan jatuh cinta terhadap tudung ini. Kan, sampai saya nak dapatkan tudung Clara ni pergi HQ tau. Ke Seremban. Okey, first kali saya nak cakap, saya bukan orang yang suka pada tudung sarung. Trend sekarang, insyaallah apalah kan. Tapi bila saya satu hari saya jumpa Puan Ija sendiri, saya try, saya kata apa yang best sangat Puan Ija, saya tengok ramai yang pakai ni. So, saya pergi, saya nak shooting, saya pakai, saya selesa sangat. First kali selesa dekat bahagian muka ni. Okey. Bahagian muka ni bukan senang tau kalau kita pakai tudung yang sarung ni, yang kita rasa macam membentuk muka kita. Sarung je terletak. Sarung ni terletak. Okey, so tak payah pakai pin lagi. Lepas tu dia menutup bahagian patuh syariah untuk belakang dia. Okey, cantik nampak flowy di belakang Kalau kita tengok flowy di belakang dia, walaupun material dia full chiffon, tetapi dia tidak jarang boleh bawa solat. Mana yang sekarang ni musim PKP ialah kita fahamkan, kita terkejar-kejar untuk pergi menunaikan solat ke apa. Boleh Kak Ina kan betul-betul. Kalau syuting apa semua kan, tak ada masa tau. Saya tak ada masa nak kelibik tudung, nak pin sini. Saya tak ada masa tu semua. Saya dengan skrip saya, dengan lakonan saya kan. Lepas tu bila time solat, kita terus saja kita boleh tarik ni ke depan ni. Ada material dia stretchable ke macam mana? Ya, stretchable di bahagian muka dan selesa. Potongan, maknanya muka bentuk macam mana pun, bulat ke, petak ke, macam mana pun,
boleh sesuai, maknanya selesa. Dan juga tudung Clara ni ada saiz S, M, L, XL. Semua saiz kita tutup dada, patut syariah dan sesuai digayakan dengan. Dia sesuai untuk jubah, untuk yang labu macam ni. Okay. Untuk yang macam saya, saya buat kerja saya sendiri, saya akan pakai blouse macam ni. Tak semestinya ni. Dengan tak jubah. Semesti, ya, tak semesti dia kena pakai dengan jubah aja kan. Tak, kalau kita nak pendekkan lagi sikit, ada sekarang trend nak pendek sikit. Kita pakai yang saiz S. Maksudnya saiz tu memang ikut kelabuhan. Kelabuhan, ya. Tapi walaupun saiz S, still menutup dada. Dia masing-masing lagi. Dan macam Kak Ainina pakai blouse, macam saya pakai baju mini kurung macam ni, sesuai. Sesuai juga di semua peringkat umur. Bukan kata boleh digayakan remaja boleh, kanak-kanak boleh. Ada customer saya ramai sangat, bila mak dia pakai, anak dia pun nak juga. Anak juga tudung yang mak dia gayakan. Dan selain daripada tu juga, tudung Clara by Dihaja ni, dia cutting dia yang membuatkan ramai yang suka dengan cutting tudung Clara. Betul tak, Kak Ina? Betul. Dan memang kelihatannya kalau saya sebagai lelaki lihat juga, dia terletak. Dia terus zas, orang kata. Nampak orang ini kalau beli untuk wife, hadiah kat dia, suka dia. Yang penting dia tak perlu macam ni. Dia sarung terletak cantik, cutting terletak elok, membuatkan macam saya yang berbadan cabi boleh kelihatan nampak runcing dan kurus. Pada muka yang cabi pun boleh kelihatan runcing dan kurus. Specialnya tudung Clara by Dihaja ni, jangan beli. Jangan beli. Sebab apa tau? Beli akan repeat, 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 beli berkali-kali. Sebab apa? Tudung Clara ni dia pakai je selesa, material dia walaupun chiffon tak panas, tak jarang. Lepas tu labuh, yang paling penting labuh tutup dada, patut syariah, labuh depan belakang. Kau tengok Kak Ina, Kak Ina pakai eh. Okey, katil tudung Clara ni dia terletak. Kalau kita tengok dia di bahagian hadapan, kita nampak tiga layer. Tetapi dia tak kelihatan serabut tau, walaupun ada tiga layer. Okey, nampak satu, dua, tiga kat depan. Okey, kita ada perincian Swarovski, crystal original Swarovski di bahagian hadapan, dan logo Dihaja yang menandakan dia adalah original. Dan bahagian belakang, cuba kena pusing. Flowy di bahagian belakang tu sangat-sangat cantik. Kita orang perempuan kan nak kelihatan anggun, elegan. Ramai yang komen tudung Clara by Dihaja ni pakai, Kak Ina, dia lebih berkeyakinan dan elegan dan sesuai. Sesuai sangat untuk nak pergi pejabat. Sebenarnya kita kalau rasa macam labu sangat, kita pakai yang pendek sikit. Saiz yang kecil sikit. Saya suka tengok perincian tu batu permata tu kan. Swarovski. Katakanlah customer datang, boleh tak saya nak tambah batu Swarovski? Boleh? Boleh sangat-sangat. Sebab sekarang ni pun ramai customer, regular customer kita ataupun customer baru yang nak letak extra perincian Swarovski ikut reka corak yang available dekat butik, memang ada. Dan kalau kita tengok kat kaca TV, selebriti Binda menggayakan tudung Clara, nampak tak dia tunjuk di bahu kiri kanan tu terletak cantik. Dia sarung tadi terletak elok di bahagian muka dia. Dan nampak tak di bahagian sisi, nampak walaupun dia still tutup penuh daripada tepi tau. Walaupun dia cutting dia slim, tapi dia slim cutting. Nampak flowy kat belakang, dia sangat cantik. Maksud saya tadi, walaupun dia ada, dia terletak slim kat sini, tapi dia still menutup dada kat tepi, tak nampak bahagian-bahagian yang tertentu. Dan tudung Clara juga nampak DH yang dia tunjuk tu, DH pun kita menggunakan kristal Swarovski original. Jadi kat depan saya ni mungkin ada promosi khas, ada beg tangan semua ni. Okey, kita bukan ada promosi apa tau, kita namakan dia special deal, tawaran istimewa untuk harga istimewa. Okey, tudung Clara ni yang peliknya, ramai sangat yang nak, suka sangat, ada macam goreng pisang panas sekarang ni Kak Ina. Kak Ina nak dapat tudung Clara pun payah. Banyak warna. Kita ada 128 warna. Okey, harga tudung Clara sehelai untuk saiz yang Kak Ina pakai ni RM249. RM249 eh. Tetapi untuk hari ini sehari sahaja, sehelai beli dengan harga RM190 sahaja. Daripada RM249, kita hari ini satu hari sahaja bagi dekat semua pelanggan RM190 sahaja. Dan kalau beli dua helai, RM190 darab dua, kita bagi beg
Beg mahal ni Kak Ina. Wow. Boleh bagi Kak Ina satu lepas ni. Ini oh beg. Okey, dalam kotak tu ada beg ni. Beg collection Fizzy Woo. Kenal tak Fizzy Woo? Kenal. Preker fashion tu. Preker fashion terkenal. Beg dia bukannya murah, mahal. Beg ni saya nak bagi kepada yang buat pembelian dua helai tudung Clara. Hmm? Dapat setiap seorang beg ni. Ha, banyak warna beg dia dan beg berjenama ni mahal. Special untuk customer. Dan boleh call nombor yang tertera di kaca TV dan scroller yang bergerak di bawah tu, call cepat-cepat. Dan kalau nak direct dengan kita, dengan saya, boleh terus call 016-273-1877, 016-273-1877. Ataupun, jangan lupa, ataupun apa? Ataupun boleh ambil gambar dekat TV kalau tak sempat nak dengar. Dan saya ulang lagi sekali, hari ini harga RM190 untuk semua saiz SMLXL, semua saiz tau, RM190, yang beli dua helai sahaja dapat percuma handbag berjelama. Itu dia promosi khas untuk penonton Selamat Pagi Malaysia hari ini. Terima kasih banyak-banyak kepada Puan Nija. Terima kasih banyak-banyak kepada Puan Ainina di atas perkongsian tudung dihajar yang menarik untuk anda. Kalau anda ada girlfriend, anda ada isteri, salah satu tudung yang anda boleh hadiahkan kepada orang tersayang adalah tudung dihajar, tudung Clara. Kita nak tengok perkembangan cuaca di Malaysia hari ini. Apa kata bersama dengan Map Malaysia?